Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sihat Ustaz? Sehat Alhamdulillah. Siapa di nah, ujian talian? Ustaz Abdul Halim yang Abdullah dari pada jalan persiaran Perak Pulau Pinang. Ustaz. Ya Abdul Halim, silakan dengan persoalan anda pada pagi nah. yang penuh keberkatan. Ya Allah, <laughs> macam kawan saya ni Ustaz, ya, ya, duit dia selalu hilang. Hmm. Dia Dia kata toyo yang curi. Duit dia selalu hilang, katanya toyo yang curi. Nah, Okey, itu point. Okey. pergi berubat, uh, Bumau tu kata Kena belah ikan puyuh dalam rumah hmm. Ikan puyuh tu boleh halau setan jin dan toyol Ustaz hmm, Adakah hmm. itu satu kurafat Ustaz? Okay. Terima kasih Assalamualaikum Satu persoalan lah yang bagus ha? Pasal toyol mencuri di dalam rumah ada dah usah berlaku dalam sejarah Islam Toyol ni mencuri Ada ha, nah, Saya nak bangkit asal usul Toyo ni boleh mencuri dengan izin Allah dalam Quran, dalam hadis, tidak ada disebut perkataan toyun. Tidak ada disebut perkataan hantu raya, pelesit, polong, pocong dan sebagainya. Tidak ada dalam Al-Quran Al-Karim. Bila masuk masyarakat Melayu yang kaya dengan bahasa ini, mereka menamakan hantu-hantu tadi. Yang pasti berlaku pada zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika mana Abu Hurairah radhiyallahu anhu diamanahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menjaga harta zakat yang berbentuk kurma pada ketika itu. Rasulullah ni tuan-tuan dan puan-puan sidang penonton harta zakat dia jaga sungguh. Sehingga kan Sayyidina Hassan makan sebiji kurma harta zakat itu dia korek dalam mulut sampai mutah budak tu. Nak cerita kita tak layak untuk menerima zakat. Dan dia takut makanan yang haram itu masuk dalam tubuh cucunya pada ketika itu. Jadi apabila diamanahkan menjaga harta zakat tadi tiba-tiba harta zakat tadi berkurangan dicuri. Yang mana Abu Hurairah sendiri pun buntu siapa pencuri tak nampak. Tiba-tiba Abu Hurairah mengintai dalam satu gedung yang disimpan kurma itu dinampakkan oleh Allah Subhanahuwataala satu makhluk yang mengais-ngais untuk mencuri makanan tadi. Itulah iblis laknatullah yang kita katakan dalam masyarakat kita ini sebagai toyol itu saya cerita secara ringkas. Dan persoalan yang penting di sini adalah ikan puyu tadi. Ini fokus main point dia. Untuk bomoh kata tadi kata, letak ikan puyu dalam rumah, toyo tak akan masuk, pencuri tak akan masuk, nak pukau dan sebagainya. Jadi, saya ingin bagi jawapan. Sekiranya kita meyakini meyakini dan mempercayai dengan penuh kepercayaan bahawa ikan puyu tersebut ada kehebatannya yang boleh menandingi Allah Subhanahuwataala menghalau toyyu tu masuk dalam rumah menghalau pencuri pukal tadi masuk dalam rumah haza syirkum kumbi ini ini syirik secara terang-terangan tetapi kalau kebetulan kita nak membelah ikan puyu tahu rumah tadi dengan niat perhiasan dengan niat di sebalik perhiasan itu Tuhan jadikan banyak kelebihan pada ikan puyu tadi itu tidak menjadi masalah diharuskan kita bela ikan perhiasan atau rumah tak ada masalah sebab untuk menghiburkan hati kita dan jangan mempercayai di sebalik hiasan itu boleh menandingi kuasa Allah ini yang bahaya kita bertemu lagi si